Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Cikgu Nur Husni Nawadiha binti Cikgu Muhammad Rozmi dan hari ini saya akan menerangkan tentang cukai jalan. Apa itu cukai jalan? Cukai jalan ataupun lebih dikenali sebagai road tax dikenakan kepada setiap pengguna jalan raya di Malaysia yang memiliki kenderaan berenjin termasuklah kereta dan juga motor di mana kebanyakan rakyat Malaysia memilikinya. Tujuan cukai jalan dilaksanakan. Seperti yang kita sedia maklum, setiap pengguna jalan raya perlulah membayar cukai jalan kepada kerajaan setiap tahun. Hal ini kerana cukai jalan itu digunakan oleh kerajaan untuk membiayai kemudahan dan fasiliti jalan raya. Jadi kerajaan akan bertanggungjawab untuk menambah baik pulih kerja pemulihan jalan raya demi keselamatan pengguna jalan raya sendiri. Hal ini berbalik kepada konsep asal percukaian, iaitu semua kemudahan daripada percukaian akan dikembalikan semula kepada rakyat. Bagaimana cukai jalan dilaksanakan di Malaysia? Seseorang pemilik kenderaan perlulah membayar cukai jalan kepada JPJ, iaitu Jabatan Pengangkutan Jalan. Jadi apabila mereka telah melakukan pembayaran kepada JPJ, mereka akan diberikan satu resit cukai jalan ataupun lebih dikenali sebagai lesen kenderaan motor LKM, yang mana lesen ini wajib diletakkan ataupun ditunjukkan pada kenderaan. Pada resit cukai jalan ini, tercatatnya tarikh tamat tempoh bagi sesuatu kenderaan. Jadi untuk bayaran cukai berikutnya perlulah dibuat sebelum tarikh tamat tempoh yang dicatatkan pada lesen kenderaan motor. Apa yang berlaku pada kenderaan yang tiada cukai jalan? Kenderaan itu tidak dibenarkan untuk berada di atas jalan raya mengikut undang-undang yang telah ditetapkan. Dan pemilik kenderaan juga boleh dikenakan hukuman jika didapati bersalah dalam hal ini. Bagaimana jika kenderaan yang cukai jalan sudah tamat tempoh melebihi setahun? Pemilik kenderaan tersebut bertanggungjawab untuk mengaktifkan semula cukai jalan mereka. Jadi, pemilik kenderaan itu perlulah membawa kenderaan mereka ke Puspakom untuk diperiksa. Apa itu Puspakom? Puspakom ialah singkatan kepada Pusat Pemeriksaan Kenderaan Berkomputer. Ianya adalah sebuah industri sendirian berhad yang melakukan pemeriksaan kepada kenderaan. Antara tujuan penubuhan Puspakom ialah memeriksa kenderaan lama dan baru atau kereta import agar memenuhi piawai keselamatan yang telah ditetapkan. Selain itu, Puspakom juga bertanggungjawab untuk menetapkan kadar kepada pemilik kenderaan mengikut caj tertentu dan kadar yang sesuai bergantung kepada kenderaan masing-masing bagi membayar cukai. Seterusnya, pemilik kenderaan bolehlah menyelesaikan urusan mereka di JPJ, iaitu menghantar laporan dan membayar cukai. Setelah urusan di JPJ telah diselesaikan, maka lesen seseorang itu telah pun diaktifkan semula secara sah. Kesan pengelakan cukai. Namun, ada pengguna jalan raya yang memiliki kenderaan tetapi tidak membayar cukai jalan yang sah. Mereka ini boleh dikenakan denda tidak melebihi RM2,000. Ini berdasarkan Perundangan Akta Pengangkutan Jalan 1987 Akta 333 Seksyen 23-1. Kesimpulan. Jadi sebagai rakyat Malaysia yang memiliki kenderaan, kita perlulah melaksanakan tanggungjawab kita dengan membayar cukai jalan bagi melindungi nyawa diri dan nyawa orang yang tersayang. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.